Bukan Tuan Pengerusi. Okey, bentar. Tuan Pengerusi, saya 30 berapa? Oh, 36. 36, 8. 8. Ya, yeah. Kelakuan silakan. Atau sifat tidak boleh membangkitkan dalam ucapan. Kelakuan atau sifat Seri Paduka Baginda Pertuan Agong dan dibuka surat 52 atau hakim-hakim. Hakim telah Yang Berhormat Arau sebut tentang Yang Arif Nazlan. Beliau tidak ada dalam Dewan, tidak ada peluang untuk membela diri. Jadi adalah tidak baik untuk membangkitkan nama beliau, untuk mencemarkan nama beliau. Saya minta supaya rujukan kepada Hakim Yang Arif Nazlan itu ditarik balik. He does not have an opportunity to defend himself, Tuan Speaker. Please make a ruling. Thank you very much. Yang Berhormat Jelutong, saya setuju dengan pandangan Yang Berhormat. Benda itu jelas dalam peraturan 368 tu. Yang Berhormat Arau minta tarik balik bahagian tu. Tapi saya baca laporan ni. Laporan. Ya, laporan, tapi Yang Berhormat Sabah kini, Yang Berhormat Arau, peraturan kita mengatasi jadi, benda lain. Jadi saya tarik balik tapi Sabah kini saya tak boleh tarik balik. Dia dah tulis dah. Jadi Sabah kini, itu hak anda, tidak ada masalah. Tapi saya dah bucak di parlimen ini untuk menyebut apa yang Sabah kini telah sebut. Jadi saya sebut di sini ya. Tapi sekiranya Ya, silakan. Ya, Tuan Dipertua, boleh tak saya minta Jelutong tarik balik juga? Yang Berhormat Mazlan ano Yang Berhormat Macang, Mazlan pula. Yang Berhormat Macang. 36-8 juga. 36-8 apa dia? Bahagian mana? Maksud saya itu bahagian mana? Yang Berhormat Roman Macang sebut 38 bahagian mana secara spesifik. Kalau tidak ada, sila tidak duduk. Tidak ada. Okey, duduk. Terima kasih. Yang Berhormat Rau, sila gulung. Sebenarnya, Rau, sila gulung. Saya dah bagi ruang banyak. Dah. Ya, kita landing ya. Jadi saya nak bagi tahu supaya oleh kerana kes ni kita bawa, kita berdasarkan kepada orang yang kena hukum. Orang